Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Saya Syafiqah Amira. Saya berusia 23 tahun. Ini merupakan graduasi daripada Universiti Teknikal Malaysia Melaka. Baru graduasi pada bulan 8, 2021. Saya mula join REA pada Januari 2021 dan saya start berjinak buat Isopress ni, buat produk daripada Isopress ni pada bulan 1 lah. Dan masa tu pun income saya pada Januari hampir RM6,000 dah. Dan sehingga hari ini saya masih teruskan buat Isopress. Alhamdulillah pada Oktober merupakan sale saya paling banyak, saya dapat RM15,000. Seterusnya harapan saya, saya sebenarnya ada impian untuk kembangkan lagi. Maknanya saya nak ada ejen bahawa saya nak ada rangkaian. Saya menyeru kepada semua, jangan terlalu memberi alasan sebenarnya. Sebab kalau kita student, saya student dan alhamdulillah saya boleh buat income yang hampir lima angka. Dan saya tak rasa benda tu, saya rasa benda tu sebenarnya tidak susah. Tapi kena buatlah, kena usaha. Okay, terima kasih.